1/2 minus 1/2. Sight. First 20 moves. 1. E4, E5. 2. Nf3, Nc6. 3. Bb5, Bc5. 4. Bxc6, Dxc6. 5. D4, Exd4. 6. Nbd2, Qf6. 7. Ooh6. 8. E5, Qe6. 9. Nb3, B6. 10. Bf4, Bd7. 11. Nxc5, Bxc5. 12. Re1, A7. 13. C4, Qxc4. 14. B3, Qe6. 15. Nxd4, Cxd4. 00. 17. Re3, Nf5. 18. Qe4, Nx3. 19. Bx3, Re8. 20. Bc5, Qxe5. 1/2 minus 1/2.